Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Maha suci Engkau ya Allah. Tidak ada ilmu bagi kami melainkan apa yang Engkau ajarkan kepada kami. Sesungguhnya Engkau Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Tidak ada daya dan upaya melainkan dengan izin Allah Ta'ala yang Maha tinggi lagi Maha agung. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alil hazna sahla iza syi'ta. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Ya Allah, berilah manfaat atas apa yang telah kami pelajari dan ajarkanlah kepada kami ilmu-ilmu yang bermanfaat. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon darimu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang luas dan amalan yang diterima. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yawm wa khaira ma fihi wa khaira ma ba'dah wa na'udzubika min syarri hadzal yawm wa syarri ma fihi wa syarri ma ba'dah. Ya Allah, kami mohon darimu segala kebaikan yang ada pada hari ini dan kebaikan yang ada di dalamnya dan selepasnya. Dan kami mohon darimu perlindungan dari segala keburukan yang ada pada hari ini, yang ada di dalamnya dan selepasnya. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wad du'ata wal mujahidin fi kulli makan. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana syirarana. Ya Allah, jadikan orang yang memimpin kami adalah dari kalangan orang-orang yang baik dari kalangan kami, dan jangan kami dipimpin oleh pemimpin-pemimpin yang tidak baik dari kalangan kami. Allahumma ja'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Ya Allah, jadikanlah orang yang memimpin kami di kalangan orang yang bertakwa kepadamu dan orang yang takut kepadamu ya Allah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah fi malina wa ahlina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal juzam wal jununi wa min sayyi'il asqam. Allahumma afina fi abdadina. Allahumma afina fi asma'ina. Allahumma afina fi absarina. Allahumma ati nufusana taqwaha. Ya Allah, berilah kepada jiwa kami ketakwaan. Wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Ya Allah, bersihkanlah hati kami, sesungguhnya Engkau yang terbaik dalam membersihkan hati kami. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. Ya Allah, bersihkanlah hati kami daripada sifat munafik. Wa a'malana minar riya. Bersihkan amalan kami daripada riya. Wa alsinatana minal kadhib. Dan bersihkan lidah kami daripada berdusta. Allahumma inna nas'alukal jannah wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amal. Ya Allah, kami mohon darimu ya Allah syurga
dan apa-apa yang menghampirkan kami ke syurga berupa perbuatan dan perkataan. Wa na'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amal. Dan kami mohon perlindungan daripada neraka dan apa-apa yang menghampirkan kami ke neraka berupa perkataan dan perbuatan. Allahumma aslih zata bainina, ya Allah, Engkau perelokkanlah, perdamaikanlah orang yang berselisih di kalangan kami. Wa alif baina qulubina, ya Allah, Engkau lembutkan hubungan sesama kami, ya Allah. Wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina. Wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina. Ya Allah, berikanlah keberkatan pada pendengaran, pada penglihatan kami, ya Allah. Berilah keberkatan pada pendengaran kami, ya Allah. Berikanlah keberkatan pada hati kami, ya Allah. Wa barik lana fi amwalina wa ahlina wa auladina wa dzurriyyatina birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, berilah keberkatan pada harta benda kami, pada pasangan kami, anak-anak kami, zuriat keturunan kami. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah kami untuk kami mengingatimu, ya Allah. Bantulah kami untuk kami bersyukur kepadamu, ya Allah. Bantulah kami untuk kami memperelokkan ibadat kami, ya Allah. Allahumma tubna ilaika, ya Allah. Kami bertaubat kepadamu, ya Allah. Wa raja'na ilaika, ya Allah. Kami kembali kepadamu, ya Allah. Wa nadimna ala ma fa'alna, dan kami menyesal atas kesilapan dan ketelanjuran yang telah kami lakukan, ya Allah. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya Allah, janganlah Engkau hukumkan kami disebabkan kealpaan kami dan kelupaan kami, ya Allah. Ya Allah, Engkau angkatlah wabak corona yang sedang menimpa umat Islam dan dunia di saat ini, ya Allah. Tidak ada yang dapat mengangkatnya melainkan Engkau, ya Allah. Allahumma kshif anna hadzal waba fa innahu la yakshifuha illa ant. Ya Allah, Engkau peliharalah diri kami, ya Allah. Peliharalah keluarga kami, ya Allah. Peliharalah umat Islam seluruhnya dari wabak ini, ya Allah. Ya Allah, Engkau sembuhkan orang yang sakit dari kalangan kami, ya Allah. Ya Allah, Engkau rahmati orang-orang yang telah meninggal dunia dari kalangan kami, ya Allah. Ya Allah, berilah ibu bapa kami menikmati nikmat kesihatan, keafiatan, keluasan rezeki dalam melakukan ketaatan kepadamu, ya Allah, selagi mana mereka masih hidup, ya Allah. Ya Allah, mana-mana mereka yang telah meninggal dunia, ya Allah, Engkau ampunkan mereka, ya Allah. Ampunkan mereka, ya Allah. Rahmati mereka, ya Allah. Luaskan kubur mereka, ya Allah. Jadikan kubur mereka sebagai satu taman dari taman-taman syurga, ya Allah. Ya Allah, kami mohon darimu, ya Allah, syurga Firdaus, ya Allah, bersama dengan Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaitahu lana khaira. Ya Allah, kami mohon darimu, ya Allah, untuk Engkau jadikan setiap qada yang Engkau tentukan ke atas kami adalah qada yang baik, ya Allah. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Para jemaah yang dirahmati Allah Azza wa Jalla, alhamdulillah,
pada pagi ini sekali lagi kita syukur pada Allah atas nikmat kesihatan, nikmat kelapangan masa Allah beri kita menggunakan waktu yang penuh dengan keberkatan ini, sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barakallahu fi bukurati ummati. Allah memberkati waktu awal pagi umatku, pada hari Minggu di saat kita secara umumnya beristirahat, kecuali frontliner yang hari ini khususnya di beberapa tempat yang banyak kes COVID sedang berjuang, berjihad, dan setiap perjuangan itu kita harap Allah Ta'ala ganjarkan pahala buat mereka semua. Jadi yang terakhir berkaitan, kita masih lagi lama bersama dengan hadis hijrah ini, kerana sangat banyak iktibarnya. Yang terakhir ialah kita sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam membina masjid yang dibina di atas asas takwa, Masjid Quba. Setelah beberapa hari berkampung di perkampungan Bani Amr bin Auf, yang juga adalah merupakan saudara mara, kerabat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa raqiba rahilatahu fasara yamshi ma'ahun nas. Kemudian Nabi SAW pun menaiki untanya. Tidak jauh antara Masjid Quba ke Masjidin Nabawi, ke rumah Rasulullah SAW itu jaraknya hanya beberapa kilometer. Jadi perjalanan Nabi itu daripada Quba, daripada perkampungan Bani Amr bin Auf menuju ke kawasan Masjid Nabawi, yang hari ini semua rumah-rumah sahabat dah masuk dalam Masjid Nabawi. Yamshi ma'ahun nas, baginda sallallahu alaihi wasallam diiringi oleh para sahabat. Jadi pengajarannya, iktibarnya, kita hendaklah meneruskan perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bersama dengan orang-orang yang berjuang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi kita berada pada zaman Islam yang dagang, sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bada'al islamu ghariba fasayaudu ghariba. Islam itu datang dalam keadaan yang dagang, dan Islam itu akan kembali dagang. Fatuba lil ghuraba. Nabi SAW menyebut, beruntunglah orang-orang yang asing, orang-orang yang tidak begitu dikenali. Hakikatnya di akhir zaman ini, dalam hadis yang lain Nabi SAW menyebut, min alamatis sa'ah, di antara tanda-tanda kiamat itu ialah yunsharu fihal jahlu, tersebarnya kejahilan. Wa yushrabul khamru, arak diminum secara terbuka. Bagaimana kita lihat hari ini, kita orang Islam tanpa segan silu, kerana nak mendapatkan barangan yang murah, kita sanggup pergi ke pasar raya yang ada jual arak. Demikian juga di saat Allah uji dengan COVID ini, masih hidupnya kelak-kelak malam. Inilah realiti yang berlaku, yang kita hanya mampu ialah untuk mengeluh, yang kita mampu untuk kita mencegah dengan cara tulisan. Itu pun kadang-kadang kita malu nak tulis. Sebab apa? Kerana kita takut orang tersinggung. Jadi nak seru kepada ma'ruf, cegah kemungkaran, ini adalah sifat muslih, sifat orang yang ingin membaiki. Membaik muslih ini, dia membaiki diri dan membaiki orang lain. Kalau kita tak
tak elokkan, maka dia akan jadi masalah. Tak boleh jalan masyarakat. Masyarakat tak boleh berjalan macam kereta. Saya punya kereta Kelisa, bawa tu dah gini dah, goyang-goyang, tak tahu apa masalah. Fikir ini mungkin balancing je. Bawa lah, sebab bawa pun jalan dekat je, daripada rumah ke sekolah, sekolah ke rumah, ataupun sekitar Bandar Jerantut. Semalam balik daripada kelas tambahan, rupanya penyambung dengan tayar tu dia tak ketat, tercabut, kereta pun tak boleh gerak dah. Panggil anak murid, angkat kereta, tolak ke tepi. Nasib baik tercabut dalam kawasan sekolah. Itulah qada dan qadar Allah Ta'ala. Jadi benda yang rosak ni, kalau kita tak baiki, kita tak elok, tak perbaiki, maka dia akan rosak. Sebagaimana kereta itu perlu diperbaiki, manusia ini juga perlu diislah. Manusia ni perlu diperbaiki, dan sifat manusia ni lebih susah daripada kereta. Kereta ni kalau rosak kita baiki, insya-Allah boleh bawa. Tapi manusia ini, Allah Ta'ala sebut apa sifat manusia? Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Manusia ni sifatnya paling banyak berdebat. Kadang-kadang menteri kita tulis nasihat, itu pun dia komen negatif. Ini tidak lain dan tidak bukan, orang ini ada penyakit FQM. Apa dia penyakit FQM? Ini penyakit salah seorang daripada anak Tuan Guru, Dr. Harundin Saad. Tuan Guru buat operation masa tu di US. Jadi keluarnya di sana komen-komen negatif. Padahal kita diajar di saat musibah ni, sepatutnya kita insaf. Kita menginsafi kekurangan kita, kesalahan kita. Tetapi orang ni yang hatinya dah kotor, fi qulubihim marad. FQM itu ialah penyakit dalam hati mereka. Itu ada penyakit-penyakit hati. Apa yang kita tulis, apa yang kita ungkapkan dalam media sosial, itu sebenarnya mengungkapkan apa yang ada dalam hati kita. Dan kita kena ingat, kita ini bukan banyak sangat amalannya. Amal solehnya sikit, tak banyak, kan? Itu pun tak tahu Allah terima atau tidak. Ini kerana maaf kita sebut, contohnya cyber trooper. Cyber trooper kerana duit 1,000, 2,000 itu, apalah artinya dengan kita menjadi orang yang muflis di akhirat nanti. Nabi SAW bertanya kepada sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, atadruna manil muflis? Tahukah kalian siapa dia orang yang muflis? Sahabat-sahabat menjawab muflis itu dengan kefahaman muflis dunia. Al-muflisu man la dinara lahu wala dirham. Orang yang muflis itu ialah orang yang tidak ada duit. Itulah orang yang muflis. Lalu Nabi SAW menyebut, al-muflisu man jaa yaumal qiyamati bi salatihi wa qiyamihi wa saumihi wa sadaqatihi, atau kama qala alaihi salatu wassalam. Orang yang muflis itu ialah orang yang datang dengan solatnya, datang solat Jumaat pagi ni, masya-Allah, dapat ganjaran 27 kali ganda. Datang dengan infaknya, yang duit yang kita masuk dalam tabung tadi, datang masjid ini, RM10, RM50, RM100. Datang dengan puasa. Tapi pada masa yang sama Nabi kata, orang ini waqad syatama hadha wa daraba hadha wa safaka dima'a hadha wa akala mala hadha. Tapi pada masa yang sama mulutnya celupar. Mulutnya tak dijaga. Ingat kepada cyber trooper, jangan tangan yang anda tulis dalam Facebook itu menyebabkan tangan itu tangan yang muflis, tangan yang menjadi punca yang muflis. Dia solat, pergi masjid, masya Allah, pergi haji, pergi umrah, tapi pada masa yang sama dia mencaci orang, mencerca orang, tak jaga lidah, tak jaga tulisan.
ambil harta orang dengan cara yang tidak betul, memukul orang, menzalimi orang, maka di akhirat nanti hutang-hutang dunia ini dibayar dengan pahala dan dosa. Pada masa itu hutang dan jual beli hanya berlaku dengan pahala dan dosa. Maka datanglah sahabat kita ni amalnya tak banyak, tapi disebabkan oleh kerana kita mengumpat dia, disebabkan oleh cercaan kita kepada dia, maka dia minta buat tuntutan di akhirat lebih besar daripada saman apa, tuduhan kata welfare ke macam-macam saman dunia gini kan, lebih besar. Saman tu belum tentu menang kalah, tak tahu lagi, tapi di akhirat nanti kita tak boleh nak kata apa dah di hadapan ahkamul hakimin. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Bukankah Allah itu seadil-adil hakim? Maka terpaksalah kita beri pahala kita pada orang yang kita zalimi, pada orang yang kita kutuk. Jadi kita ni pun berpada-padalah, berpada-pada. Dan kalau boleh kita nak tulis tu, biarlah tulis yang tulisan yang matang dan tulisan yang sejahtera. Akhirnya datang orang lain pula tuntut hutang dengan kita. Engkau dahulu buat begini dengan aku, engkau berhutang dengan aku tak bayar. Hutang kat dunia boleh bayar dengan duit, tapi di akhirat nanti duit dah tak laku. Walaupun di saat kita mati kita meninggalkan duit 1 juta, tetapi tak boleh nak tolong dah. Sebab tu waris-waris boleh selesaikan di dunia, selesaikan hutang si mati di dunia. Kalau tidak nanti merana saudara kita tu. Sebab apa? Kena bayar dengan pahala. Akhirnya bila tidak ada pahala, kita terpaksa pula mengambil dosa saudara kita yang kita zalimi. Jadi hak Allah boleh ampunkan, yaghfiru liman yasha. Tetapi hak manusia kita kena minta maaf, kita kena minta halal. Sebab itu ulama bila menyebut tentang syurutut taubah, syarat taubat itu ada 4. Bila dengan manusia kita kena minta maaf, kita kena minta halal. Kalau kita ambil hak orang lain, kita kena kembalikan. Allahu Akbar. Jadi ini kita nak cerita, kita hendaklah bersama dengan pejuang Islam yang disebut oleh Nabi SAW di akhir zaman, la tazalu ta'ifatum min ummati zahirina 'alal haqq. Akan ada sekelompok daripada umatku yang berani menyatakan kebenaran. Di saat manusia itu lalai, di saat manusia itu jauh daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi sampai mana Nabi naik unta? Hatta barakat inda masjidir Rasuli sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli fihi yawma idzin rijalun minal muslimin. Jadi sampailah unta itu turun, diikat, diberhenti dengan perintah Allah. Nabi kata innaha ma'murah, sesungguhnya unta ini diperintahkan oleh Allah. Jadi Nabi naik unta, di mana unta itu berhenti, maka di situlah dibinanya rumah Rasulullah SAW, dan di situlah dibina masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi berhentilah unta itu bersebelahan dengan Masjidil Rasul SAW, yang mana sahabat solat di situ. Dan apa asalnya? Apa asal masjid ini? Apa asal Masjid Nabawi yang Nabi SAW suruh kita pergi ke sana? La tashuddur rihal illa salas. Janganlah kamu bersungguh-sungguh berpenat-penat untuk bermusafir kecuali ke 3 tempat. Salah satu daripadanya ialah Masjid Hadza, kata Nabi. Satu daripadanya ialah Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam, yang ganjarannya sangat besar bila kita solat di sana. Apa asal Masjid Nabawi ini? Asalnya wa kana mirbadan litamar
li Suhaili wa Sahlin ulamaini yatimaini fi hajari As'ad bin Zurarah. Jadi tapak masjid ini asalnya adalah tempat jemuran buah tamar. Asalnya adalah tempat jemuran buah tamar milik dua orang anak yatim. Milik dua orang anak yatim. Siapa nama mereka? Disebut dalam hadis ini, namanya ialah Suhail dan Sahal. Pemegang amanahnya ialah salah seorang daripada pemimpin Ansar yang bernama As'ad bin Zurarah. Ini adalah pemimpin-pemimpin, ketua-ketua kabilah orang Ansar. Jadi Islam ini, bila Islam memerintah, Islam tidak menurunkan pangkat orang yang berkuasa. Orang yang berkuasa diteruskan jawatannya, bukan ditukar. Tidak ditukar, diteruskan. Jadi As'ad bin Zurarah ini adalah pemegang amanah, yang menjaga dua orang anak yatim ini yang namanya Suhail dan Sahal. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina barakat bihi rahilatuh. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di saat baginda sallallahu alaihi wasallam menurunkan untanya, mengikat untanya, Nabi kata hadza insya'allahul manzil. Tempat turunnya unta ini akan menjadi rumah baginda sallallahu alaihi wasallam, dan tanah ini ialah tanah yang sangat berkat. Kerana di situ menjadi tempat tinggal baginda sallallahu alaihi wasallam semasa baginda hidup, dan menjadi makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan di situ tersemadinya tiga manusia yang paling hebat dalam Islam, iaitu Rasulullah SAW bertemankan dua sahabatnya, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar radhiyallahu anhum. Sebab apa radhiyallahu anhum? Sebab ayah kepada Abu Bakar juga di akhirnya memeluk Islam. Jadi itu bumi yang sangat mulia, tanah yang sangat mulia, yang telah ditakdirkan oleh Allah Azza wa Jalla di muka bumi ini. Dia berkata hadza insya'allahul manzil. InsyaAllah tempat ini akan menjadi tempat rumah Nabi SAW, tempat turun. Summa da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ghulamaini fasawamahuma bil mirbat liyattakhidhahu masjidah. Kemudian Nabi SAW memanggil dua orang anak yatim ini. Di sini disebut ghulam. Ghulam ni ya kanak-kanak umur ataupun remaja umur belasan tahun. Nabi panggil dengan tujuan ingin membeli tapak jemuran tamar ini untuk dijadikan sebagai Masjid Nabawi. Faqala, dan kita lihat apakah jawapan yang diberi oleh dua orang anak yatim ini. Allah Ta'ala bagi kefahaman agama dalam diri mereka. Sebab itu kita sangat mementingkan pendidikan anak-anak. Pendidikan, tarbiyah anak-anak ini sangat penting. Sebab itu Syekh Abdullah Nasir Ulwan, rakan seangkatan dengan almarhum Syekh Said Hawa, mereka ini adalah antara orang-orang yang berjuang di Syria. Syria ini, Syam ini, Nabi sebut di Syam ini lahirnya manusia-manusia yang baik, lahirnya manusia-manusia yang hebat. Kita dengar nama Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Mereka ini datang daripada kawasan Syam, daripada kawasan Syria, walaupun tidaklah secara tepat daripada kota Damsyik. Mereka ini datang daripada Halab, datang daripada kota Hamah, tetapi mereka ini adalah
orang yang pernah sakinu fi Madinati Dimashq. Demikian juga guru saya Syekh Shu'aib Al-Arnaud rahimahullah, seorang ulama hadis yang mentahqiq, yang menyunting kalau bahasa kita. Orang Arab kalau ngaji ni sebut mentahqiq kitab-kitab hadis. Dia lahir mana? Lahir di kota Damsyik. Lahir di Dimashq, dibesarkan di Dimashq walaupun dia asal daripada Albania. Jadi kota Damsyik ini melahirkan ulama-ulama yang hebat. Syahid Ramadan Al-Buti yang meninggal baru ni, Dr. Nuruddin Itir, Syekh Rajih Quraim, Qurra. Itu semua orang-orang yang baik ini datang daripada Syam, datang daripada kota Damsyik. Dan Nabi SAW masa hidup pun Nabi memberitahu bahawa kota Damsyik itu akan menjadi pusat pentadbiran kerajaan Islam. Dan apa yang disebut oleh Nabi SAW itu menjadi kenyataan. Cuma di saat ini Allah sedang menguji saudara-saudara kita di sana. Jadi Syekh Abdullah Nasir Alwan menulis kitab Tarbiyatul Aulad, pendidikan anak-anak. Jadi kita kena didik anak-anak kita ini dengan tarbiyah Islamiah, dengan akhlak yang mulia, lebih-lebih lagi pada zaman kita ini, zaman yang sangat mencabar. Jadi apa jawapan dua orang remaja ini? Faqala la bal nahabuhu laka ya Rasulullah. Jawab dua remaja ini, tidak, kami tak nak jual, kami nak hibahkan kepadamu ya Rasulullah. Kami nak hadiahkan kepadamu wahai Rasulullah. Dan Rasulullah ini menunjukkan kepada kita akhlak yang mulia, yang kita sebut ayatnya pada minggu lepas, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya kamu wahai Muhammad berada pada akhlak yang paling tinggi, akhlak yang paling agung. Nabi SAW menolak dengan cara yang terhormat. Apa kata Nabi? Fa'aba Rasulullah SAW ayyakbalahu minhuma hibah hatta ibta'ahu minhuma. Rasulullah tidak menerima hibah ini. Sebaliknya Rasulullah SAW tetap ingin membeli tanah itu dari kedua orang anak yatim ini. Kerana anak yatim ini lebih memerlukan kepada duit, memerlukan kepada dana untuk dia meneruskan kehidupan. Summa banahu masjida. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam membina masjid di tapak pengeringan tamar ini yang telah dibeli. Dan di saat itu Rasulullah SAW bersama dengan sahabat bersama-sama membina Masjid Nabawi. Rasulullah mengangkat batu bata, sebagaimana sahabat-sahabat yang lain juga mengangkat batu bata untuk membina Masjid Nabawi. Wa tafiqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanqulu ma'ahumul labina fi bunyanihi wa yaqul hadzal himalu la himala Khaybar hadza abarru rabbana wa athhar. Lalu Nabi pun menyebut beberapa bait syair. Batu-batuan yang kita bawa ini bukanlah barang dari Khaybar. Ini adalah lebih baik wahai Rabb kami dan lebih suci. Kemudian juga Nabi memberi suatu ucapan yang perlu dijadikan sebagai panduan hidup kita. Nabi juga menyebut wa yaqulu Allahumma inna al-ajra ajral akhirah farhamil ansara wal muhajirah. Ini doa Nabi. Ya Allah, innal ajra ajrul akhirah. Sesungguhnya pahala itu adalah pahala akhirat. Sebab itu ganjaran-ganjaran yang disebut oleh Nabi SAW berkaitan dengan amal-amal soleh yang kita lakukan itu, ganjarannya itu kita akan terima di akhirat.
selain daripada ganjaran-ganjaran dunia yang Allah bagi. Bukan kita tidak mahu kepada ganjaran dunia, tetapi kita letak dahulu ganjaran akhirat. Almarhum Tuan Guru kami, Tuan Guru Datuk Dr. Harundin, selalu menyebut, apa dia kata, kejarlah akhirat, kejarlah akhirat, nanti akhirat akan mengejar kita. Kejarlah akhirat, Allah, nanti dunia akan mengejar kita. Itu antara pesanan almarhum Tuan Guru Dr. Harundin, dan inilah yang disebut oleh Nabi SAW, Allahumma innal ajral akhirah. Ya Allah, sesungguhnya pahala itu adalah pahala akhirat, ganjaran akhirat. Tapi pada masa yang sama, Islam tidak menegah kita untuk kita mencari kemenangan di dunia. Dalam surah As-Saff Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Wahai orang-orang yang beriman, inginkah aku tunjukkan kepada kamu suatu perniagaan yang menyelamatkan kamu daripada azab yang pedih? Tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wahai orang-orang yang beriman, inginkah aku tunjukkan kepada kamu suatu perniagaan yang menyelamatkan kamu daripada azab yang pedih? Itulah perniagaan yang paling menguntungkan, yaitu keselamatan di akhirat. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Sesiapa yang dibebaskan dari api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka inilah orang yang berjaya sebenarnya. Yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Ganjaran daripada jihad kita di dunia ini, amal soleh yang kita buat di dunia ini, Allah Ta'ala akan masukkan kamu ke dalam syurga. Syaratnya amal. Wa masakin tayyibatan fi jannati adn, zalikal fawzul azim. Dan tempat tinggal yang baik, itu tempat tinggal kita yang sebenarnya. Itulah kemenangan yang besar. Dan dunia, wa ukhra tuhibbunaha, yang lain kamu suka juga daripada berjihad. Apa tujuan kita berjihad? Apa tujuan kita berdakwah? Apa tujuan kita berada dalam gerakan Islam? Tujuannya kita juga ingin mencapai kemenangan di dunia. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun minallahi wa fathun qarib. Yang lain yang kamu suka juga, yaitu pertolongan daripada Allah. Ini kena islah. Ini kena islah, kena baiki. Kalau tak baiki, dia jadi problem. Wa ukhra tuhibbunaha nasrum minallahi wa fathun qarib. Yang kedua, yang kamu juga suka. Kita suka kalau Islam menang, kita suka. Kan? Kita suka sahabat-sahabat kita dapat memerintah, dan kita doakan mereka ini tergolong dalam golongan imamun adil, pemimpin yang adil. Dan kita doakan semua pemimpin-pemimpin yang sedang memerintah negara kita, termasuk yang di Pertuan Agong, menjadi pemimpin yang adil, yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam,
sab'atu yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan yang mendapat perlindungan Allah di akhirat nanti. Yang pertama Nabi sebut apa? Imamun adil, pemimpin yang adil. Bagaimana menteri buat kerja dengan baik, alhamdulillah, manfaat kita juga dapat. Dan kita doakan negara kita ini menjadi baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Negara yang baik, negara yang mendapat keampunan daripada Allah. Jadi selain kita ingin mencari kemenangan akhirat, itu adalah yang utama. Wa ukhra, dan lain. Maknanya tak salah kita nak cari kesenangan dunia. Tuhibbunaha, yang kamu suka. Nasrum minallah, pertolongan daripada Allah. Wa fathun qarib, dan pembukaan yang dekat. Wa basyiril mu'minin, berilah berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Inilah ungkapan Nabi di saat Nabi mengangkat batu membina Masjid Nabawi. Nabi menyebut syair. Syair ini merupakan ungkapan sahabat-sahabat Nabi. Sebab Nabi tidak boleh bersyair, dilarang. Tapi Nabi boleh mengungkapkan kembali syair-syair yang diungkapkan oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Allahumma innal ajral akhirah. Ya Allah, sesungguhnya ganjaran pahala itu ialah pahala akhirat. Dan sahabat-sahabat Nabi beruntung kerana Nabi mendoakan supaya Allah memberi rahmat. Farhamil ansara wal muhajirah, berilah rahmat kepada orang-orang ansar dan muhajirin. Doa Nabi ini dimakbulkan oleh Allah Ta'ala. Cuma ada satu doa Nabi Allah tak beri, Allah Ta'ala tangguhkan di akhirat nanti, iaitu orang Islam akan berselisih. Kita ni selalu berselisih. Namun begitu kita diseru untuk bersatu. Tapi perselisihan itu kita tak boleh elak. Dan kita lihat perselisihan kita ni banyak grup, banyak kumpulan-kumpulan. Dan kita berpeganglah dengan tali Allah, dengan Islam. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, berpegang teguhlah kamu dengan tali Allah, dengan Islam. Wala tafarraqu, dan jangan kamu berpecah belah. Fatamassala bi syi'ri rajulin minal muslimin lam yusammi li. Ibnu Syihab berkata, perawi menyatakan syair ini adalah salah seorang daripada kaum muslimin, namun tidak disebut namanya kepadaku. Dia tak tahu siapa. Perawi hadis ini tak tahu siapa dia. Tapi inilah syair yang diungkapkan oleh Nabi SAW. Qala Ibnu Syihab, kata Ibnu Syihab, walam yabluna fil ahadits anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamassala bi baiti syi'rin tamin ghairu hadzal abyad. Kata Ibnu Syihab, di antara hadis-hadis yang sampai kepada kami tidak ada satu pun hadis yang menerangkan bahawa Rasulullah membaca syair secara lengkap selain daripada hadis ini. Jadi ada 2 bait, 2 rangkap syair yang diungkapkan oleh Nabi SAW di saat Nabi bersama mengangkat batu bata. Jadi dalam Islam ini hiburan itu dibenarkan. Syair ini adalah salah satu daripada bentuk hiburan. Sambil-sambil bekerja jangan serius sangat. Jadi ada hiburan, pasang nasyid ke, pasang apa ke, tak ada masalah. Wallahu alam. InsyaAllah kita sambung lagi hadisul hijrah ini. Ada beberapa aspek lagi yang kita akan lihat daripada peristiwa hijrah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله وارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.